Alhamdulillah dari studio 4 yang sejuk di awal pagi kita cuba panaskan badan untuk menyapa rakan kita ni Madini <laughs> yang berada di daerah Blight. Apa khabarnya Madini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya dan juga rakan yang bertugas pada pagi ini dalam keadaan yang baik ya. Bagaimana pula dengan Adini dan juga Afifah? Cantik hari ini, biru. Ah alhamdulillah kami dalam keadaan yang sihat Walafiat ya kena puji ni kita ni ah, ni apa kata kita ni puji balik Ia menunggu tu sebenarnya ah ya menunggu tu ia sebenarnya ya akan dikembalikan ah Madini pun kelihatan segak hari ni Madini baju pun rasanya sama coraknya hari ni ya ah berbunga-bunga Pipah pun bunga-bunga aja -bunga, bunga bunga betul hmm atas ah, saja Uh, Madini, hari ini kan ditanya ni Madini. Um, yeah. Saya dan Fifah punya perancangan. Yeah. Selepas sampai pagi, kadang akan berkumpul bersama keluarga. Jadi kalau berkumpul bersama keluarga, biasanya akan makan ambuyat lah. Ataupun adik beradik yang datang ni membawa resepi masing-masing. Uh, jadi kalau tadi fokuskan sahaja kepada caca ambuyat. Saya tahu Madini seorang yang cukup kreatif. Hmm. Kalau caca ambuyat Madini, caca ambuyat apa yang paling Madini suka? Mungkin kalau paling unik je barangkali kalau boleh dikongsikan. Ya, yeah, uh, mengenai dengan cacah ambuyat ini ya, yeah, memang memang banyak yang yeah, kena telah variasikan ya. Yeah. Uh, bukan saya variasi maksud saya itu seperti yang lazimnya, seperti tempoyak, binjat. Yeah. Dan kita pernah juga uh, membuat satu cacah, iaitu cacah uh, buah kedundung. Oh. Jadi memang uh, dia ni, ia seakan-akan rasa seperti uh, ni orang ampalam lah ataupun mangga. Jadinya, masalah untuk uh, kedundungan ni, kalau kita ni salah pilih, uh, kedundungnya ataupun kedundung yang tua hmm. kalau bila kita ni tutup, bila kita ni jadikan cacah-cacah, ia punya kan kedundungan ni ia berakar uh, jadi kalau kita ni makan tu uh, kalau boleh terserabut je lah arah gigi, macam gigi kita ni tu berakar rasanya itulah masalahnya mengenai meng dengan cacah kedundung yang pernah kita buat uh, hmm. dulu-dulu ni lah, uh, tapi sekarang dia lagi pasal gara-gara ia bakar gigi itu, uh, berbalik semula kepada tempoyak dan binjai. Ah, tempoyak dan binjai memang biasa lah kan? Tapi yang paling gani Majlis pernah saya jumpa Madini, ada sempat dikongsikan dengan Fifah tadi Salah hmm. seorang rakan saya, yeah. kalau makan ambil bercacahkan apa dah Bercacahkan dengan cili sos, satu yang saya rasa sukar untuk Ma otak saya menerima <laughs> Madini Kalau Madini sendiri mungkin ada teman-teman yang rasanya punya cita rasa yang unik begini-begini uh, Ya yeah, betul, uh, kita pun juga pernah mendengar uh, mereka mengongsikan bercacah dengan kicap manis saja. <laughs> Uh, itu pun hmm. bagi saya macam sukar untuk saya terima tapi itulah hakikatnya. Uh, Individu <laughs> orang uh, uh, apa liur seorang-seorang lah uh, bagaimana minat mereka. Uh, mm -hmm. Nanti saya tanyakan lagi lah rakan-rakan yang lain mungkin ada juga yeah. resepi-resepi yang baru untuk cacah hamba <laughs> ataupun mungkin cacah-cacah yang ganjil lah. Tapi betul. betul lah kan, atau terpulang arah selera masing-masing. Mm -hmm. mm -hmm. Betul sekali. Betul. Baiklah Dini, ya, mungkin kita serahkan sahaja ya, mm -hmm. kepada rakan setugas kita, uh, Madi ni untuk mengongsikan beberapa informasi dan juga sisipan bahan pada hari ini dari daerah uh, Belait Silakan. Ba, silakan. Baiklah, terima kasih rakan setugas kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Salam ceria Oda. Alhamdulillah terima kasih atas kesetiaan Oda dalam menyaksikan rancangan Rampai Pagi lintas langsung yang kami bawakan dari daerah Belatia ya. Inspirasi Pagi Oda. Dan seperti biasa kami akan menemani bis kita juga mengesikan dua info semasa dan juga bahan visual yang telah disediakan oleh rakan setugas kita untuk hari ini ya. dan sebagai pengkongsian bersama keadaan cuaca di daerah Belat pada pagi ini dalam keadaan yang cerah saja. Dapat saja perancangan dan juga urusan habis kita pada hujung minggu ini 1 Jun mungkin ada uh, berkumpul bersama dengan keluarga ataupun uh, mengadakan riadah di hujung minggu ini didoakan semoga ianya berjalan dengan lancar ya dan didoakan semoga ianya habis kita dalam keadaan yang selamat. Belakang ada ingin kita kongsikan uh, dua info semasa um, yang berlangsung dan akan berlaku di sekitar daerah Blight iaitu mengenai dengan uh, Persatuan Pertiwi Daerah daerah Blight telah mengadakan jualan komuniti yang mana ianya diadakan pada hari ini Ahad 1 Jun 2025 bermula pada jam 9 pagi sehingga jam 10 malam ya dan terdapat pelbagai jualan <coughs> di antaranya jualan terpakai seperti pakaian, aksesoris, barang rumah dan sebagainya, masakan panas dan sajian tempatan seperti cucur, lok pauk kuih muih dan macam macam lagi ya dan jualan ini bertempat di Dewan Pejabat Daerah Seriam. Dan maklumat seterusnya yang ingin kita kongsikan di sini iaitu mengenai dengan pengumuman pemotongan sementara bekalan elektrik yang mana ia akan berlaku di kawasan Jalan Andulau, Simpang 69 dan kawasan sekitarnya yang mana ia akan diadakan pada esok hari, ia akan berlaku pada esok hari 2 Jun 2025 sehingga ke hari Selasa 3 Jun 2025 iaitu selama 2 hari bermula pada jam 8.30 pagi sehingga jam 12 tengah hari dan akan diteruskan semula dari jam 1.30 minit petang sehingga jam 4.30 minit petang ya. dan penutupan sementara ini disebabkan oleh kerja-kerja penggantian kabel kawat atas voltan Randah ya. jadi dihargai kepada penduduk yang tinggal di kawasan berkenaan agar mengambil maklum tentang perkara yang telah disampaikan itu dia dan dua info semasa sekarang kita akan beralih menyaksikan satu bahan visual untuk tontonan bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auda, sekarang saya berada di Taman Rekreasi Hutan Luagan Lalang. Auda, tempat ini memang sering kali menjadi pilihan untuk orang-orang ketani beriadah, terutama sekali di hujung minggu. Tempat ini menyediakan beberapa kemudahan seperti pondok rehat dan juga pejalan kaki sejauh 200 meter di tepi tasik. Mari kita ikuti antara kemudahan kawasan ini. Taman Rekreasi Hutan Luagan Lalak terletak kira-kira 25 km dari Sungai Liang, di mana taman ini meliputi kawasan seluas kira-kira 270 hektar di hutan simpan Bukit Labi. Merupakan sebuah tempat yang menarik dan diseliputi tanah paya dan air tawar. Nah, Auda selesai sudah ketani melihat antara kemudahan yang ada di tempat ini. Sebenarnya menerusi pertemuan kali ini, saya akan membawa Auda untuk menerokai salah satu tanaman yang dikenali sebagai tanuk rusa ataupun namanya Platycerium coronaria. Tumbuhan dari keluarga Polypodiaceae ini mempunyai bentuk daun yang unik menyerupai tanduk rusa. Dikelompokkan dalam jenis Platycerium yang terdiri daripada sekitar 18 spesies. Tanduk rusa jenis ini dengan nama Latin Platycerium coronarium boleh didapati tumbuh secara semula jadi di Asia Tenggara. Nama Latin untuk tumbuhan kiasan ini diambil daripada perkataan corona yang bermaksud mahkota. Nah, Hanita tadi auda pokok tanduk rusa yang sebenarnya menjadi kegemaran orang-orang ketan ya bagi yang berminat untuk mengumpul uh, jenis tanaman macam ini. Ia sebenarnya suka menumpang di pokok besar macam ini dan ia punya daun menjuntai ke bawah. Ha? Daun steril tegak dan memanjang ke atas. ...dengan hujung runcing. Daun yang subur adalah kecil dan memanjang ke bawah. Apabila matang, daun yang subur akan membentuk bentuk cawan terbalik. Platycerium coronarium atau Stegon fern ialah pakis epifit... ...yang boleh tumbuh hingga 3 meter panjang dan 1.5 perpuluhan lebar mempunyai dua jenis pelepah, pelepah sarang steril dan pelepah dedaunan yang subur. Pelepah sarang dibentuk menjadi bakul seperti mahkota, manakala pelepah dedaunan yang tergantung di bawahnya berjuntai. Membahagi beberapa kali bentuk struktur seperti jaring. Setelah cukup matang, pelepah dedaunan menghasilkan lobos separuh bulatan yang disalut dengan sporangia berwarna coklat. Daunnya dikelaskan sebagai daun majbuk dengan warna kehijauan dominan. Kedudukan risalah Platycerium adalah berselang seli. Bahagian ini umumnya tumbuh 2 hingga 5 cm panjang dan kosong perpuluhan lima sentimeter lebar. Sesetengah jenis pakis tanduk rusa mempunyai tepi daun berombak dengan permukaan licin dan berbulu. Manakala sebahagian yang lain mempunyai tepi bergerigi dan hujung daunnya meruncing ukuran panjang daun pada tanaman paku tanduk rusa sekitar 15 hingga 20 cm dan lebarnya sekitar 25 hingga 30 cm. Semoga dengan perkongsian kami bawakan kali ini dapatlah kita mengetahui mengenai pakis tanduk rusa bukan sahaja sekadar tanaman biasa tetapi juga mempunyai manfaatnya yang tersendiri.